Ya Allah, ya Tuhan kami, Tuhan yang maha pemurah lagi maha mengasihani, Tuhan yang mempunyai kekuasaan dan kebesaran, Tuhan penganugerah keselamatan dan kesejahteraan,
Kami hamba-Mu menadah tangan sebagai tanda syukur yang tidak terhingga untuk dihitungnya atas keselamatan dan kesejahteraan, kemakmuran dan keamanan yang Engkau anugerahkan ke atas negara kami yang tercinta ini. Ya Allah, kami berhimpun pada pagi ini bersempena amanat tahun baru 2015. Engkau berkatilah majlis ini serta bimbinglah kami ke jalan yang Engkau redai. Allahumma ya mujibat du'awat wa qadhil hajat, segala rancangan dapat direalisasikan ke arah masa depan agama, bangsa dan negara yang cemerlang. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tahun 2014. Yeah.
Hadirin sekalian, satu tepukan gemuruh buat seluruh warga sekalian atas pencapaian Cemerlang 2014. Seterusnya, majlis ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada yang berbahagia Dato' Jalil bin Marzuki, Timbalan Ketua Setiausaha Pengurusan Pegawai Tadbir dan Diplomatik Grade Utama A yang bertukar keluar ke Jabatan Perkhidmatan Awam sebagai Timbalan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Pembangunan berkuat kuasa 19 Januari 2015. Dan di kesempatan ini juga majlis mengucapkan selamat datang kepada yang berusaha Tuan Saiful Anwar bin Lebai Hussein, Pegawai Tadbir dan Diplomatik Memangku Grade Utama B, Pengarah dari Seksyen Infrastruktur dan Kemudahan Awam, Unit Rancangan Ekonomi Jabatan Perdana Menteri, ditempatkan sebagai Timbalan Ketua Setiausaha Pengurusan berkuat kuasa 19 Januari 2015. Dijemput yang berhormat Datuk Seri untuk menyampaikan kit IPKKM kepada yang berusaha Tuan Saiful Anwar. Dan mempersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, Menteri Kesihatan Malaysia untuk menyampaikan ucapan amanat tahun baharu 2015 dengan segala hormat dan persilakan Yang Berhormat Datuk Seri. Selamat pagi, salam sejahtera, salam pagi. Saya ucapkan kepada saudara-saudari saudara sekalian. So ini times like this, we are motivated to look for technology. There are some of the greatest inventions of the world were done after the First World War and the remaining inventions after the Second World War. So before I end my speech, we are launching a Tabung Kebajikan Mangsa Bencana Banjir Kementerian Kesihatan. This is for the 5,000 odd of our staff who are become. So we have decided, there's a rate already decided, so your nasib should have been ditetapkan. So I think we, how much is for, this is for those above Jusasi who have decided to pay. The rest below that, the name pay is still in your hands. Jusasi is how much? Jusasi is 1,000. Jusabi? Jusabi is 2,000. Jusai? Jusai is 3,000. KSU and KP, 5,000. Timbalan Menteri 7,000 and Menteri 10,000. So, the market already decided. For those below that, you have to show your thing. Our aim, minimum we want to collect 3 juta ringgit. Which we can, because we got 250,000 staff. 270,000 staff. Kalau satu orang bagi 10 ringgit, it's 2.7 million ringgit. So that doesn't mean you give 10 ringgit. So those who are higher, we already showed you the guidance. So, so that is the... So we will tell, and all the state pengarahs have to follow suit. And then we will find out our staff, they lost houses, lost whatever it is. We'll use that and help them and support. Okay? And I'm sure with all your kind-hearted people, we will definitely get more than 3 million ringgit. I'm quite confident. So, dengan kata-kata itu, sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Ucapkan selamat tahun baru. Dan berharap tahun ini adalah satu tahun yang mengembangkan pelbagai jenis kebaikan dan rezeki kepada kita semua. Salam sejahtera, salam bahagia, salam sejahtera. Musibah berkenaan juga telah memberi impak
ke atas lebih kurang 6,000 orang anggota Kementerian Kesihatan Malaysia yang telah diuji dengan kehilangan dan kerosakan tempat tinggal, kenderaan serta harta benda. Dan untuk itu, marilah sama-sama kita saksikan tayangan montaj pelancaran tabung bencana mangsa banjir warga KKM. Thank you.
teruskan dan terlibat dalam bencana tersebut. Pada pagi ini, majlis akan diteruskan dengan pelancaran sumbangan tabung bencana mangsa banjir warga Kementerian Kesihatan Malaysia. Tanpa melengahkan masa, majlis dengan segala hormatnya menjemput Yang Berhormat Menteri Kesihatan Malaysia untuk mendahului anggota Menteri Tinggi menyampaikan sumbangan peribadi beliau sebanyak RM10,000. Seterusnya, silakan pula yang menghormati Malam Menteri Kesihatan Malaysia untuk menyampaikan sumbangan peribadi beliau sebanyak RM7,000. Dan majlis diteruskan dengan menjemput Yang Berhormat Menteri Kesihatan untuk menerima cek bernilai RM3,000 daripada Yang Berbahagia Dato' Farida Muhammad Ali selaku penasihat Puspa Nikah Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan kutipan ini adalah hasil sumbangan daripada ahli-ahli Puspa Nikah KKM. Dan seterusnya, majlis mempersilakan anggota ahli-ahli pusatan tinggi untuk membuat sumbangan. Dengan keikhlas hati. Dan kita tidak terhenti sehingga ahli pusatan tinggi sahaja. Kini majlis mempersilakan pula ahli-ahli mesyuarat pos kabinet untuk membuat sumbangan. Siapa untuk naik ke atas pentas? Dipersilakan ahli-ahli mesyuarat pos kabinet. Siapa untuk naik ke atas pentas? And then give it to DSU, and then DSU will bring the whole list and show it to me. Thank you.